pada petang ni kita ADTEC Kulim melalui Jabatan Teknologi Mesin kita dapat menyiapkan face shield sebanyak 30 unit untuk diagihkan kepada Hospital Kulim pada hari ini. Dan kita pun sedang buat lagi beberapa unit untuk diedarkan kepada Hospital Sungai Petani, Hospital Taiping dan juga klinik kesihatan di sekitar daerah Kulim ni. So, saya mengharapkan kita dapat edarkan dengan cepat mungkin.